Hai semua, oke, Yaya nak buat tutorial gerongsang. Oke, Yaya tunjukkan bahan-bahan yang kita perlu ada ya. Pertama ialah benang nona. Ini pin. Pin untuk kita lekatkan di belakang gerongsang kita ya. Kemudian kita perlukan jarum kait saiz 2.5mm. So ini adalah pearl untuk dilekatkan di atas kerongsang nanti. Okay, mula-mula kita perlu buat magic ring. Kalau korang tak tahu nak buat magic ring, boleh search. Saya cara buat magic ring dulu ya. Kemudian kita buat tali air 3 dan half double crochet sebanyak 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, kemudian slip stitch. Okey, faham tak? Saya ulang sekali lagi ya. Mula-mula kita buat magic ring dulu. Kemudian tali air sebanyak 3 kali ataupun 3 chain, half double crochet sebanyak 5 kali. Okay, lepas tu slip stitch ya. Lipstick macam biasa. Kemudian buat 3 tali air. 1, 2, 3. Lipstick pada magic ring tadi. So dah terjadinya 1 kelopak. Untuk buat bunga ni kita perlukan 5 kelopak. Okay, kemudian ulang step, iaitu 3 chain, 5 half double crochet. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, kemudian tarik untuk kita matikan stitch. Lepas tu 3 chain dan slip stitch pada magic ring tadi ya. Kemudian buat lagi 3 chain. Kita just ulang step yang sama sehingga
mendapat 5 kelopak bunga. Kerja dan matikan pada slip stitch. Pada magic ring. Okey, tiga chain. Naik tiga chain. 5 half double crochet. 1 2 3 4 5 kemudian kita slip stitch dan buat 3 chain lagi. 1 2 3. Okay, sekarang kita dah dapat 4 kelopak ya. Sebab apa saya cakap kena buat magic ring supaya nanti kita boleh tarik lebihan magic ring dan ruang di tengah-tengah akan menjadi kecil. Lagipun ia boleh memudahkan kita untuk mengait. Okay, teruskan buat lagi 3 chain. Slip stitch. Naik 3 chain lagi. 5 half double crochet. 3 yang ini kelompok yang terakhir ya. Kecil. Tarik lebihan benang di magic ring. Dan last kali terus slip stitch. Kemudian potong benang. Potong benang dan tarik benang ke belakang supaya benang tadi nampak lebih kemas lah. Lebihan benang nampak lebih kemas ya. Okay, nanti kita akan gam lebihan benang tu bersama pin. So, kemaskan bunga kita tadi. Okey, dah siap. So, gamkan manik pada bunga dan juga gamkan pin di bahagian belakang bunga. Untuk gam, saya gunakan hot glue gun ya. Okey, dah siap.